tahulah. Sebab semalam banyak orang yang berapa tak faham, ada yang tanya so cerita lebih lanjut kan. So ceritakan cerita lah. Dalam kotak ni penuh barang-barang. SCR. Ni blok lah yang telah ditanam slip. Bila dah jerut kena tanam slip lah. Ni untuk wave lah. Yazzi senang, Y15 senang, barang dah banyak. Tinggal PMP je, wave ni tak ada barang sangat PMP. Dan ni kering semalam lah yang RZ tu, Z5. Kita kan cerita satu-satu pasal, mula-mula cerita pasal over square. Orang tak faham banyak over square dengan under square kan. Macam yang kita tengok kat sini, selalu orang buat macam saya selalu buat wave J4 65. 6 kalau IC 65 J4. IC stroke dia kalau J4 tu 66.7. Kalau 65 piston 65. So dia tak lagi jauh macam Y15 kan. Stroke standard kan. 58.7 dengan 58.7 dengan pistol 57 kan, tak jadi tak lagi jauh kan. Senang jumpa laju. Kalau dulu zaman-zaman spy kan, jack tinggi-tinggi. Tapi piston 56. Jack contoh lah S5 jack against out class 1 kan. Lepas tu class 1 stroke dah lebih kurang macam awal je. Class 1 stroke dia dalam 5 lebih je tu lah. Lepas tu diorang jack lagi tinggi. Diorang jack lagi 3M. Dah jadi kat situ 55.9 jadi 3. Dah jadi 61.9 lah. Stroke 61.9 tapi pistol 56. Lepas tu diorang jumpa enjin rosak je, tak jumpa laju. Sebab stroke tu tinggi tau. Motor tu pressure tinggi. Piston kecil, piston tak boleh nak support crank shaft yang tinggi tu. Jadinya kita kena besarkan crank. Besarkan piston daripada crank. Daripada jack tinggi lah. Lepas tu saya cakap semalam, ESR buat motor dia spek kecil tu lagi senang jumpa laju daripada spek besar. Sebab tu saya rajin buat jack gas sikit sekeping ke. Tapi piston besar sikit, 65 ke macam wave hijau tu saya buat nak 8. Senang je melaju, tak pening dengan kepala. Contoh macam Superbike pun, R1 pun piston 78. Yelah memang 4 biji kan, tapi sistem dia piston 78 tapi stroke 52mm je. Stroke pendek je 52mm, tak tinggi pun. Contoh macam blok besar lah, stroke pendek kan. Stroke tu kalau nak lagi baik memang kita levelkan lah, padankan. Baru memang terbaik lah. Contoh kalau kita buat spec over square, piston besar lagi daripada stroke kan. Motor confirm senang jaga, maintenance. Tak overheat sangat. Senang setting, senang tune, jumpa laju. Motor pun akan tak rasa. Kalau macam under square ni, stroke tu lagi tinggi daripada piston, kita jack lah tinggi-tinggi, piston kecil kan. Motor tu jadi overstress sebab stroke tu tinggi, dia naik bawa piston tu jauh daripada bawah ke atas. Sedangkan dia bawa pressure tu tinggi daripada bawah ke atas, tapi piston contoh 60, stroke 70. Bar 32.6 contoh kalau wave kan. 32.6 piston 60 stroke 70. Piston tu bawa stroke tu bawa daripada bawah ke atas tinggi. Bal tu kat situ kecil. Dia nak buang kat mana? Batu carburetor takkan kita nak pakai. Kita nak counter lagi, nak kurangkan stress dia masuk carburetor besar 3-4. Motor kan jadi weak. Lepas tu exhaust kita rendahkan lagi CR. Exhaust kita besarkan lagi 32. Motor kan lagi jadi weak. Motor takkan jumpa laju, susah jumpa laju. Sebab motor yang baik, ruang pembakaran dia tu bakar dengan yang baik, bakar penuh. Daripada pressure bawah dia, pressure dekat piston, sudah bawa penuh. So kat situ over square ni lagi baik daripada under square. Sebab tu motor-motor race, superbike ke,
Even Capri pun diorang buat spec standard over over square kan. Kalau macam R1 pun macam Superbike banyak kan semua ni lah over square banyak, tak ada yang buat Superbike under square. Memang masak engineer tu nanti. So sekarang kita nak cerita pasal crankshaft balut. Nah, standard tapi balut. Kalau macam standard, dia datang contoh kalau LC diameter 105. Lepas tu slot 587. Boleh nak balut tapi berat lah gensap tu. Gensap tu berat, jadi beban dia nak pusing. Sebab beban, lepas tu beban nak pusing, beban nak pusing, dia akan melambatkan gerakan piston tu. Jadi yang motor tu susah nak jumpa laju. Better buat kalau nak besarkan crank tu, kita jack, kita jack contoh jack 4. Biasa dia gensap yang aftermarket lah, macam gensap IKK kan. Macam ni kan, diameter 107 jack 4. Dia dah siap-siapkan lah, dia dah kira jack 4 dia naikkan diameter 107. Tapi piston kena lah pakai yang sepadan 65, 66, 68, yang boleh bawa beban gensap ni, pressure gensap ni, stroke ni. Janganlah kita bedal piston standard 53, memanglah tak larat motor tu. So jadi kat situ lah. Kalau nak kira posok ni, kebanyakan orang cerita pasal spek kan. So spek tu macam mana, kita kena cari spek yang betul-betul ngam, padan, tuncun. Bukannya kita okay nak jet tinggi, piston maintain, mesti boleh laju, tak boleh. Piston besar tak jet pun lagi baik lah daripada yang jet tinggi tu. Tapi nak jumpa laju tu, baik padankan stroke dengan piston tu sama-sama. Lepas tu kita cari cam valve, kita cari valve yang sesuai. Kita kena kira valve, kita kena kira size carburetor, ikut formula lah. Formula carburetor piston bagi 2 je. Macam valve tu kita kena kira lah ikut formula valve. Nanti saya akan bagi terangkan lah. Lepas tu cam kita kena sesuaikan lah, cam yang mana sesuai, pinggang berapa, rem berapa, LSK, LSA, center line dia semua, lift dia nak pakai berapa. Lepas tu buah kereta, last kali buah kereta adjust gearbox. So crank balut ni bagi saya tak perlu lah kalau gensap tu standard. Macam gensap standard tu kita rasa tak payahlah. Kalau baik cari power tu banyak nak setting kan, power paling banyak sekali nak cari dekat hairblock. Hairblock tu paling banyak kita boleh cari. Kalau setakat crank ni dia tak banyak bantu. Kalau kita power kita dekat hairblock tu masih kita gagal. Tu jadinya kat situ, walau Wak Imah macam mana pun kita kena cari power dekat hairblock tu keluar dulu, baru boleh kita cari kat crank. So kita macam cerita pasal tanam ni kan. Tanam tembaga ni kan, ni bila gensap dah jack, dia dah jack lepas tu stroke dah naik, so kita tambah lagi diameter 2M. Lepas tu kita tanam balik ni, sebab dia dah tinggi, counterweight dekat bawah ni tak berapa nak baik. So kita orang tanam, jadi bila dia pusing, counterweight ni akan cepat turun bawah. Ayunan dia akan lagi baik, lagi baik. Satu kilo nanti estetik dapat. So macam gini kan, berat ni. Aduh, jet 12, diameter 17. So dah terlampau tinggi, kita tanam lagi tembaga kan, bagi dia punya counterweight dia lagi baik. So bila pusing, dia akan turun dengan baik, cepat dia turun lagi, dia takkan lambat lah. Tapi dalam keadaan bulat. So sebab tu kita tanam, boleh tanam tembaga, tanam timah, tanam tungsten. Paling berat sekali tungsten lah, tapi tungsten mahal. Tembaga yang paling common lah kita orang buat sebab dia murah. Lepas tu dia pun berat jugalah, dia taklah berat banyak pun. Cuma dia, contoh kalau crank macam ni kan,
kalau kita tanam 3 ni, dia akan tambah lagi 300 gram. 300 gram pun dah banyak lah tu dalam sebelah gensap ni. Contoh tu contoh. Tu contohlah 300 gram tu, tapi tak sepertinya 300 gram, mungkin dalam 100 gram kot dia tambah macam tu. Tapi dah ada improvement lah kat situ. So counter weight dia lagi baik daripada yang kalau kita tak tanam ni. So wedding full yang dulu zaman Tok Kaduk mana ada gensap dah siap ni. Sekarang pun gensap paling tinggi cuma jet 8. Orang pernah buat gensap AC jet 18 ha, tapi tu kita rahsiakan lah siapa yang buat. Tapi pun motor pun susah jumpa lah juga macam tu. Zaman-zaman tu tak ada lagi ilmu-ilmu, maksudnya ilmu tak cukup. Jadi kita, sebab tu orang dulu orang pandai atas pengalaman. Pemain-pemain sekarang pandai atas YouTube pun boleh tengok. Sekarang dah banyak sumber lah. Google, YouTube, Facebook, Instagram. Tanya-tanya. Sebab tu orang boleh pergi PMP je. Sebab tu saya tak suka cerita pasal Y suku sangat sekarang ni, sebab dah banyak video diorang buat kerja video semua PMP. So saya cerita dengan benda-benda yang custom ni lah. Macam ni kan, ni timah. Orang tak berapa nak take note sangat dan isu ni sangat, sebab diorang ingat benda ni tak power, tak padu lah. Barang PMP lagi padu, tapi sebenarnya orang orang yang barang dulu pun orang yang barang PMP tu, contoh gensak J4 tu orang dah buat lah dulu. Cuma sekarang ni dah senang lah, orang dah beli, so kita pun dah senang. Atas diorang ni yang kilang-kilang yang buat gensak ni, diorang pun ambil je gensak-gensak yang mana yang diorang orang luar dah custom kan. Diorang tengok mana yang diorang rasa boleh producekan gensak, diorang produce lah. So diorang buat duit kat situ. So atas inovatif masing-masing lah. Ni crank lah yang get 3 tanam. So tu tanam pasal tanam lah. Kalau pasal rut panjang ni, jangan risau. Motor kalau macam mana pun tak jack, tapi tukar rut panjang tak akan menambahkan stroke, tak akan menambahkan CC, tak akan menambahkan horsepower, torque, speed dan apa-apa tak tambah. Cuma dia akan bagi kelebihan pada ketahanan, sebab road ratio dia lagi tinggi. So bila pecah, susah gensap tu nak road tu nak putus, sebab road tu dah panjang kan. Nah tu je yang mana tanya pasal road tu, road panjang tu tak ada menambahkan apa-apa kesan. Lepas tu kita nak cerita pasal bentuk crank lah. Bagi saya lah, selama saya main motor ni yang saya dah try, bentuk crank bulat ni yang paling baik. Sebab apa? Dia benda yang berpusing, benda yang berpusing ni, bulat ni lagi baik daripada kita beli crank kapak kan. Bukan nak condemn, tapi kita cerita pasal pengalaman kita guna kan. Sebab saya dah buat untuk customer crank kapak J4.5, dia akan putus belah magnet ni. Belah magnet ni dia akan putus. Sebab apa dia putus? Bila crank tu berpusing, bila crank kapak tu dia pusing, dia ada momentum kan. So crank ni sebenarnya momentum kita untuk dapatkan torque. Bila momentum kita dapatkan torque tu betul, tepat, torque naik, horsepower akan naik, confirm. Jangan risau, sebab tu kita cari torque dulu baru cari horsepower. Horsepower tu kat atas, torque tu dekat bawah. Torque tu daripada permulaan RPM sampai ke 9000 lah, lepas tu baru sambut dengan horsepower. So gensap kapak tu dia pusing, gensap tu tak bulat, so dia pusing bergegar. So bila bergegar tu akan putus sebelah sini, rumah bearing tu akan, dia gensap bergegar dia akan gegar pusing. Dia kita tak nampak sebab dekat engine, tapi kita boleh rasa dengan kaki kita kan bila vibrate kan. Bila pakai crank bulat dia tukar okey, pusing gegar. Bawah gensap kapak tu, bentuk kapak gensap bawah, RPM bawah memang okey, dia kuat sikit lah daripada bulat. Tapi bila kat atas, RPM atas, gensap bulat lagi terbaik. Sebab tu kita tambahkan ni counter weight dia ni. Tanam ni untuk dia punya pusing, hayunan dia, momentum dia lagi baik lah. Crank kapak tu sebab dia potong belah sini kan, potong belah sini, jadi dia dah buang berat kat sini.
dia beratkan bawah-bawah. Tapi bila dia pusing secara hayunan dia tu tak betul-betul bulat. Bila kita hayunan ni pada bulat kan. So bila contoh kalau bumi ni tak bulat, bentuk kapak. Okay, kat sini saya nak share sikit lah result dyno kan. Ni result dyno lah, motor. So nak baca result ni senang je. Tak kisah motor injection ni carburetor, carburetor pun boleh. Dan kita dah setting carburetor, contoh LC ke, wave ke, spy ke, kita nak baca dyno lah result kan. Okay, kita tengok torque dulu. Ni RPM 5,000, 5,865. Torque dah sampai awal ni. Lepas tu dah turun dekat RPM 7,000 lebih, 7,100. Torque dia ni dalam 3.6 kilo ni. Kalau convert kepada Newton, dia jadi 36 macam tu lah. 36 ke 37. So bila torque dia ni tak boleh konsisten, automatic horsepower tu takkan dapat lagi tinggi. So macam mana kita dapat torque yang konsisten, kita kena cari lah kat cam. Okay. Kena gesak ke, kena kira balik, kena dial ke, kita kena check balik si compression ratio. So bila kita dapat torque yang konsisten sampai ke hujung RPM dia, confirm horsepower akan naik. Tengok torque dia naik cepat tapi dia turun kat 7,000. Horsepower peak dia dekat 9,000, padahal motor boleh peak power dekat 10,000 lebih, 11. Kat situ dah rugi lah. So nak cakap kat sini, jangan penting horsepower tapi torque tu penting. Macam mana torque tu nak penting, kita kena cari dekat torque tu, banyak cari dekat padanan spek lah. Gear sub, block, head, cam, exhaust sempit ke apa ke. So kita kena cari semua tu. Valve, voting pun penting. Seat valve, angle seat valve tu penting. Kita kena cari. Kalau selalu memang orang cakap kalau nak torque tinggi, jet tinggi. Tapi kalau jet tinggi, piston kecil, resortnya akan jadi sampah. Confirmnya. So kat situ lah saya nak terangkan lah pasal-pasal isu torque daripada gensaf ni. Lepas tu macam mana nak dapat result yang lagi baik dengan cari torque dulu, baru cari horsepower. So kita kat situ lah kita cerita. Kita sambung pada hari esok lah. Mana yang ada yang tak faham, Bolehlah tanya saya, komen ke kat video tu. Kita buka dulu. Assalamualaikum.